Salam hormat dan salam bahagia, selamat datang ke Stadium Likas untuk aksi perlawanan Piala MFM melibatkan Tuan Rumah Sabah yang pada petang ini akan melayani kunjungan Terengganu 2. Ada tackle yang kurang kemas dilakukan di situ oleh Isyam. Peluang, peluang untuk Sabah, tolakan, rempatan itu pula terlalu tinggi daripada Syahrizan Saidin. Beliau juga mungkin ditutup ruangnya daripada melepaskan rebatan terus ke arah gawang. Satu cross yang baik gagal dikeluarkan dengan sempurna, tetapi satu situasi yang kurang baik di situ daripada pemain Terengganu. Baik through ball ini melepaskan Wan Fazli Ghazali, masih lagi bahaya untuk Sabah, tetapi jaringan itu dibatalkan kerana mungkin bola sudah pun melepasi garisan belakang padang. Jadi jaringan Rizwan muda itu akan dibatalkan. Kita lihat sekali lagi satu lorongan yang cukup baik. Wan Fazli berjaya untuk mendapatkan bola. Ya, Ra Wilson mungkin terlalu mengambil mudah dengan larian Wan Fazli Ghazali sebentar tadi. Peluang terbaik untuk Terengganu 2 daripada free kick ini. Wan Fazli Ghazali sayang. Percubaan itu terlalu kuat daripada Wan Fazli Ghazali. Cuba untuk meletakkan sedikit pace dan power. Baik larian ini. Mungkin advantage diberikan. Masih lagi dalam penguasaan Akil. Masuk dalam kawasan penalti. Satu percubaan dilepaskan daripada kawasan luar kotak penalti. Tetapi ia terlalu tinggi pula daripada Hisham. Percubaan off target itu memudahkan tugas Azlizan untuk kehilangan pula bola. Cuba masuk kawasan penalti. Percubaan yang terlalu kuat daripada Akil. Ada ruang untuk Akil sebenarnya, tetapi percubaan itu mungkin lebih kepada melepaskan geram daripada cuba mendapatkan gawang lawan. Lain dengan satu gol saja masing-masing. Satu hantaran yang mengelirukan Azlizan Azlan. Mujur sahaja Hisham dengan percubaan itu sedikit saja melepasi gawang Azlizan. Tidak pasti adakah cross ataupun percubaan, tetapi apa yang pasti ia mengejutkan Azlizan. Akin yang melakukan satu set up ke belakang dalam saingan kumpulan A ini. Lambungan di situ. Atik cuba melepaskan diri, tetapi hadir Rawilson Batwil untuk menyukarkan keadaan Atik. Masih lagi Terengganu cuba melakukan satu percubaan. Leret ke arah Azlizan saja, tetapi ia adalah percubaan on target sekurang-kurangnya untuk pasukan pelawat. Faris Rifki dengan percubaan dari luar kawasan kotak penalti. Bukan. Lima pemain menanti. Lima pemain Terengganu. Antaran yang hanya berjaya mendapatkan tandukan pemain Sabah saja. Ada tandukan yang tipis, tetapi penjaga gol alert dengan situasi itu dan berjaya untuk menangkap bola. Seminit sudah pun berlalu. Ke arah tengah padang. Tandukan! Sayang. Hampir-hampir untuk menerjah jaring daripada tandukan yang dilakukan di situ. Tetapi ia tidak menepati sasaran daripada Syafiq Daniel, back tengah Terengganu itu. Jafri dengan percubaan ke arah gawang. Tetapi sentuhan daripada penjaga gol mencukupi untuk mengeluarkan bola.
Chafri Chu dengan satu free kick yang sebenarnya ke arah tengah sahaja, tetapi ia memerlukan sentuhan yang kuat daripada Syed Irfan Syafiq. Penjaga gol perlu berhati-hati. Jafri kali ini percubaan itu tersasar dan itulah dia aksi terakhir perlawanan 0-0 antara kedua-dua pasukan. Jadi kebesaran masa penuh di Likas menyaksikan Sabah 0, Terengganu 2-0.